writer, director, producer, composer, comedian, actor, singer. Saya tak fikir kita dapat lagi satu Piramlina. Oh, tak ada orang tolak banding, tak ada orang boleh ganti tempat dia. The all-round entertainer. Dia ni betul-betul ganjil lah. Saya belum pernah jumpa orang macam dia lah. Loved by all. Supaya muzik lain tak boleh mempengaruhi jiwanya. P. Ramlee. On History.